Terima kasih Datuk Sri Speaker. Saya rasa kebelakangan ini Kementerian Kesihatan telah memperkenalkan beberapa polisi baru yang akan dilaksanakan pada Januari 1 tahun depan. Jadi saya di antaranya adalah menaikkan charge ward dan rawatan di seluruh hospital kerajaan di negara ini sehingga 50%. Sekiranya ini benar, berapa pendapatan bulan, pendapatan tambahan yang dijangka akan diperoleh oleh KKM setiap bulan. Terima kasih. Ya, sila Yang Mahu Menteri Kesihatan untuk menjawab dalam masa 3 minit. Terima kasih Dato' Yang Terpertua. Sebenarnya saya dah jawab soalan ini secara dalam di dalam peringkat jawatan kuasa. Walau sedemikian pun kena ditanya balik oleh Ahli Parlimen Kulai. Keputusan untuk pengamal skinkanan charge bagi kemudahan rawatan pesakit warga negara yang didasarkan kepada perintah fee di bawah kementerian akan dikuatkuasakan seperti yang telah dijelaskan pada 1 Januari akan datang. Dan pengamal skinkanan charge ini cuma melibatkan kelas 1 dan kelas 2 sahaja. Dan untuk kelas 1 ialah untuk charge ward, rawatan, siasatan dan ujian dan sebagainya. Manakala untuk bagi kelas 2, kenaikan sebanyak 25% cuma untuk charge ward saja. Dan ini tidak secara langsung kena mengena dengan ward 3, is kelas 3. Dan seperti yang saya telah jelaskan, 98.5% daripada pesakit Kementerian Kesihatan menggunakan kemudahan ward 3 saja. Dan ini kelas 2 dan kelas 1 cuma melibatkan lebih daripada 30,000 orang pesakit saja. Dan jumlah tambahan pendapatan yang kita akan dapat yang dijangkakan pada tahun depan ialah sejumlah 49.9 juta ringgit, hampir 50 juta. Terima kasih. Ya, sekarang saya jemput Yang Berhormat Kulai untuk mengemukakan soalan tambahan pertama dalam tempoh 30 saat. Terima kasih Datuk Sri Speaker. Saya sini nak tanya sedikit. Selepas ini kenaikan charge di ward 1 dan kedua, berapa banyak lagi subsidi yang masih akan diterima oleh pesakit-pesakit yang pilih ward 1 dan 2 dan juga FPP skim FPP akan diperluaskan kepada 32 hospital di seluruh negara dan sama ada pendapatan daripada FPP ini bagaimana akan membantu pesakit-pesakit yang tidak memilih FPP. Sekian sahaja, terima kasih. Ya, sila Yang Mahu Menteri Kesihatan untuk menjawab dalam tempoh masa 2 minit 30 saat. Dato' Yang Dipertua, saya telah menjelaskan berkaitan dengan FPP di dalam jawatan kuasa pun dan tujuan mengadakan FPP ialah untuk membantu kerajaan di dalam proses mengekalkan doktor pakar di dalam sistem perkhidmatan awam dan ini diberi peluang di beberapa hospital kepada pakar-pakar yang mempunyai pengkhususan di dalam bidang-bidang tertentu supaya mereka boleh kekal di dalam perkhidmatan awam dan menyumbang kepada merawati pesakit-pesakit di dalam Kementerian Kesihatan. Dan mereka boleh menjalankan tugas ini dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh kementerian untuk memastikan bahawa kegunaan fasiliti yang disediakan oleh BPP tidak akan mengancamkan tanggungjawab mereka kepada pesakit lain di dalam hospital khususnya pesakit daripada kelas 3. Saya memberitahu memang ada subsidi tapi peratusan subsidi itu saya boleh beritahu kepada Yang Berhormat. Terima kasih. Ya, sila Yang Berhormat.